Polis kontinjen Negeri Sembilan sedang memburu 4 orang lelaki bagi membantu siasatan kes menipuan pelaburan tidak wujud di Facebook yang melibatkan kerugian keseluruhan sebanyak RM5.3 juta ringgit di seluruh negara. Ketua Polis Negeri Sembilan, Datuk Ahmad Zafir Mohamad Yusof berkata, pada 20 dan 22 Februari lalu, dua mangsa iaitu seorang pesuara berusia 71 tahun dan seorang akaunten syarikat swasta berusia 49 tahun telah membuat laporan polis selepas didakwa ditipu oleh sindiket pelaburan di Ibu Pejabat Polis Daerah Seremban. Ahmad Zafir berkata susulan daripada laporan polis itu, empat lelaki sedang diburu bagi membantu siasatan kes pelaburan tidak wujud yang disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan iaitu menipu. Empat yang diburu ialah V. Paraswevaran, 38 tahun dari setapak Kuala Lumpur, Muhammad Subris Abdullah, 55 tahun, Batu Gajah Perak, Muhammad Ashraf Muhammad Hisham, 27 tahun, Damansara Damai Sungai Buloh Selangor dan Muhammad Sabran alias 38 tahun, Cemor Perak.